belanjawan belanjawan ni saudara belanjawan yang tidak memahami keperluan rakyat sebenar bu? kan kalau di negeri sembilan tu saudara di negeri sembilan Mat Hasan, tahu Mat Hassan? ingat lagi ada seorang menteri nama dia Mat Hasan Dulu dia garang, orang panggil Mat Isai. Sekarang ni dia dah comel dan dikembirikan oleh PKR. Mak Hassan bangun dalam Dewan Negeri Sembilan. Memulakan dengan ayat Quran. Wah oh, hebat Mat Isai kan, ayat Quran dia baca. Mengingatkan manusia supaya berpegang pada janji dan tunai janji. Saya tengok live tu, saya kata, Pi, Tok Mat, hentak betul-betul dia nak ik dia nak paksa kerajaan itu naik janji minyak, PT-PTN apa semua kan sekali Tok Mat cakap apa lepas dia baca al Quran dia kata janji senator nak bagi satu amno satu PN apa satu PH lah kat situ dia boi kan janji ketua kampung nak bagi sama tu ni ketua kampung kau ambil lebih saudara saudari rakyat kena tipu ni kerajaan tak tunai janji ni banyak rakyat marah tomat bawa ayat Quran saya ingat ini kalilah dan ini baru ni sembilan sekali tiba-tiba bagi jawatan senator PH sapu dua-dua buntang mata itu yang tokmat salahkan Se-amno sudah hilang maruah Akhirnya Amno dalam belanjawan ni Ni bincang belanjawan ni Tapi tajuk utama dia apa? Bergaduh soal jawatan Sebab pihis sapu banyak Apa namanya ni BN terkulat-kulat Tak ada Sebenarnya yang dibincangkan Persoalan rakyat Sebenarnya tahu Hari sebaik saja Tok Mat berucap Terbaik sebaik saja tomat berucap Siapa bangun? Yang bangun ialah ketua UMNO ni 9, Jalal Tok Jalal Tok Jalal bangun Saya kata ha habislah Aminuddin Menteri Besar Negeri Sembilan Dia sama seorang Amir seorang Amin Dan ha, Aminuddin Menteri Besar Negeri Sembilan ni Kena balun lah ni kan Sekali tiba-tiba Jalal boleh backup Menteri Besar PKR Balun timbalan Presiden sendiri La ilaha illallah Bapa Rabu Esko Mana yang cerita tadi eh, Datuk Esko ni sembilan Boleh bangun Saya dia bangga lah, tu tu tu, tu dia Esko Lepas tu Dia boleh kritik pula Ini dia sebab dia sokong Tok Mat Bapa caham no, ni kerja di PKR Kan Bada kan Dia bantainya Tok Mat Kan tapi kita pun fikir Kau ni esko Kau masuk dalam mesyuarat tu Apa kau cakap dalam mesyuarat esko ke Eh, ni Kau tak boleh bergaduh sampai dalam dewan Sedara Ini memberi gambaran bahawa apa mereka sebenarnya tidak pernah membincangkan persoalan rakyat pun Tetapi yang mereka bincang Apa yang mereka dapat sambil menipu dan membohong rakyat Begitu juga di Selangor Mungkin doktor boleh ulas panjang tapi saya nak sentuh satu je di Selangor ni. Selangor ni saudara, negeri yang saya rasa antara menteri besar terbaik Selangor Ar arwah Tan Sri Khalid dah meletakkan asas yang baik kemudian disambung oleh Datuk Sri Azmin Ali kan menyambung apa yang Khalid buat dah bagus dah tetapi malangnya hari ini malangnya hari ini ha, ni pemuda-pemuda jangan pakai berhenti pakai skirt agresif bukan agresif buat tumbuk agresif untuk menjuarai isu rakyat contohnya saudara tahu tak apa rungutan kontraktor-kontraktor dan sebagainya seluruh negeri Selangor dan ni berlaku di banyak tempat pun macam tadi kita bincang sampah pengurusan sampah saudara so, tahu tak pengurusan sampah di negeri Selangor sekarang sangat teruk Kenapa sangat teruk? Sebab menteri besar Dia nak pakai duit Paling senang menteri besar ni Guna duit daripada MBI Kalau di pusat tu dia ada bajet ICU Di negeri dia ada bajet MBI Dia pakailah suka dia MBI ni apa? Menteri Besar Incorporated Alias bapak dia punya Jadi dia pakai Jadi semua benda kena letak bawah MBI Senang nak pakai Antara dia lah pengurusan sampah Cara macam mana pengurusan sampah ni nak selesai? Sampah ni MBI. Lepas tu bawah MBI, letak bawah KDB. Dah MBI tak puas hati nak cuci ya, lagi duit tu kan? Letak bawah KDB. KDB, bawah KDB ada lagi tak tu? Ha. Dia berapa? Kontraktor. Kontraktor. Tiga lapis. Tiga lapis. Tiga lapis. PBT duduk mana? PBT. PBT. Majlis Daerah Uh, Kelang, majlis daerah Sungai Besar, majlis daerah majlis apa Bandaraya Shah Alam, duk mana? Duk tengok. Duk tengok bil keluar ke, apa namanya ni majlis bayar. Untung MBI dapat. Majlis akan cakap pergi mampus langgau. Kan? Apa untung kau dapat? Balik aku tanggung Akhirnya berterabur Itu untung kalau yang dapat tu kontraktor kalau yang dapat tu ketua bahagian eh ketua bahagian takkan nak bawa lori sampah babe. ketua bahagian sah pula lagi akhirnya tiga empat lapis itu sebab terkabur saudara oh, saya nak bagi tahu ni ni saya bercakap depan pemuda program pemuda tahu atau tidak bahawa dreba-dreba lori sampah selangoh ni bangla rohingya tahu ke tidak tahu ke tidak Tahu Kalau tahu Satu hari Pergi bawa kamera Sekarang ni ada terajah lah Apa semua tu kan Tak Benda itu salah Daripada JPJ salah Akta Immigration salah Akta apa Akta pun semua salah Jadi Satu hari Pemuda ni Pergi Tahan lori sampah Bawa live Bawa kamera Kau apa bangsa Bangla Haa ah. Apa bangsa Rohingya? Apa bangsa Nepal? Mana siapa bagi kolesen bawa sini? Ha, bagi bak detail. Ni apa semua? Lah satu Malaysia tengok, satu Selangor tengok bahawa kerajaan Selangor bersekongkol dengan penyalahan undang-undang. Sebarkan benda ini, timpit menteri besar. Faham tak faham? Faham tak faham? Kena buat kena buat benda itu jangan nengok dia ya kan makna kena isu ini perlu dieksplor jadi tuan-tuan kepada semua penduduk itu sebab sampah berterabur itu sebab bila ambil tu depan rumah kita lah nak diasingkan tin nak diasingkan itu semua sebab dia orang ni dibayar gaji berapa ini penindasan dan bongkar balik sistem kecurangan daripada MBI itu baru jadi isu baru rakyat rasa rakyat ni masalah dia apa MB pakai MB Lanun tu dia tak peduli yang dia rasa dia apa depan rumah dan tiap-tiap hari dan kena komen itu masalah dia jadi bila dia faham, patutlah sebab MB nak mentah darah duit, dan kena komen rumah hari-hari. Apa -hari. ha, aku dia marah, dia tak arah. Ha. So, yang saya mati sekalian. Dalam isu kabinet, ini masuk bab ketiga ni. Pengurusi bagi time ya. ha. saya ni kadang-kadang saya ni ada masalah masalah saya ialah handphone dengan mikrofon bagi dua-dua break tak makan ha kabinet kabinet ni saudara kita pun tunggu lama Malaysia adalah satu-satunya negara yang kursi kabinet kosong setahun lebih tak berisi setahun tak berisi kita pun relax eh juga saudara tahu atau tidak Rafizi dah letak jawatan setahun ada kot memenit ha, setahun ada kot Rafizi letak jawatan setahun ada Maka sebenarnya dalam Malaysia ni tak ada menteri pun tak apa. Kan? Menteri ekonomi setahun dah. Makna tak ada menteri pun tak apa. Kemudian buatlah rombakan kabinet. Ha. Ini yang dalam bab yang ni saya nak sentuh satu tapi dia menyakitkan sikit. Saya ni mudah. Saya cakap benar, siapa suka suka, siapa tak suka tak suka. Saudara, isu jawatan perdana menteri. Perdana menteri. Ha? Tapi ini kita ada Perdana Menteri paling lemah. Kita tujah, tujah, tujah. Rakyat tujah Anwar Ibrahim. Anwar dah tak boleh jawab. Bila Anwar dah tak boleh jawab, kan? Anwar pun uh, cari akal. Anwar ni akal dia panjang. Anwar ni akal dia panjang. Saya tahulah. Saya kan Anwar Ibrahim tu. Kan? Anwar ni akal dia panjang. Dia kata, dia dah tak boleh jawab. Orang dah tujah dah ni. Ah, boleh jawapan apa dia? Okey. Kalau aku bukan Perdana Menteri, Siapa nak jadi Perdana Menteri? Ha, dia bukan dia kata Jangan tukar aku Tak tak lah. Itulah tak boleh jawab dah ha, Tak boleh jawab dah Jadi Siapa nak tukar aku? Kita pun Kan ha, Rakyat pun menyambut Benda tu besar Sebab rakyat memang nak tukar Anwar lah. Kita pula comel Kita pula Oh orang ni Allah Perdana Menteri Orang tu lah Perdana Menteri Anwar pancing pun Kau makan umpan sudahlah Tak Ini dengan pancing-pancing kau telan Isu itu, isu Anwar Ibrahim Patut jangan berhenti Kita jangan terperangkap Orang ini, orang itu Dak. Rakyat hanya Rakyat nak sekumpulan Yang melawan dan menjuarai isu Jangan kita termakan isu Dalam isu ke apa namanya Yang ada krisis kepimpinan dia Setahun lebih tak mampu lantik menteri Akhirnya hari ini lantiklah menteri Kita pun tunggu kan Sedara kalau tak macam kabinet dapur, macam kabinet kasut disusunnya. Saya sebut hari ini dalam masa yang sekejap sepintas saya go through, pertama sekali saya dah cakap isu UEC ni bukan isu sebenar. Isu ini hanya ditunggang oleh DAP. Isu ini hanya ditunggang oleh orang politik. Akhirnya Anwar kena ugut dan Anwar tunduk Anwar akur Anwar tahu kalau dia laksana UEC dia mampus di kalangan orang Melayu tapi dia buat akhirnya bila DAP cakap sampai nak keluar daripada kerajaan akhirnya Anwar telah bagi DAP satu kuasa paling besar yang diidamkan oleh puak-puak malaysia malaysia sebanyak selama semenjak 13 Mei semenjak 13 Mei mereka mengidamkan untuk menguasai bandar-bandar ibu rai, ibu kota dan sebagainya sedara akhirnya bukan sekadar KPKT mereka kuasai mereka sudah dapat menteri wilayah dan timbalan menteri wilayah mereka bukan saja kuasai Kuala Lumpur mereka kuasai Putrajaya dan mereka kuasai sehingga ke Labuan mereka boleh lantik orang, lantik ikut suka, semua tender, semua nak perancangan bandar perlu melalui pejabat DAP. Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, kepada kembali kepada sahabat-sahabat AMNO -sahabat khususnya pemuja-pemuja Najib Razak. Lupakanlah Najib akan dapat pengampunan diraja. Saya bagi tahu dalam penyusunan pengampunan majlis apa lembaga pengampunan di bawah yang di Pertuan Agong menteri wilayah ha, dia lembaga pengampunan dia ada semua negeri menteri besar kerajaan negeri akan jadi ex officio negeri Sembilan kerajaan Selangor ada kes di Selangor nak pengampunan Sultan Selangor maka dia perlu Kerajaan Selangor yang siapkan dokumen letak atas meja Sultan bacakan Dan di peringkat wilayah persekutuan peringkat pusat Ia adalah dalam bidang kuasa yang berhormat Menteri Wilayah Bila Menteri Wilayah DAP ini saudara ingat Najib boleh dapat ke pengampunan yang dipertuan Takkan merasa engkau orang kena tipu kena kencing lah bosku bosku ataupun memang kau orang kencing di kau sendiri kau orang bukanlah nak setia dengan Najib apa semua asal ada isu masuk bersama dengan kerajaan kau orang dah cukup kenyang Hari ini semua kena tipu dengan apa yang kabinet umumkan. Itu belum lagi masuk timbalan menteri agama. Timbalan Menteri Agama ni saudara. Ni ni dia ada pertembungan lah di antara Abim dan Ikram. Itu ke tepi orang Abim, Ketepi tepi orang Ikram naik orang Abim. Kata tu bah, tu tu pandai Nabi Ibrahim lah. Tapi yang saya nak bagi tahu apa dia? Yang saya nak bagi tahu ialah saudara pergi Google. Pergi tengok ketika berdepan dengan kebangkitan rakyat Kezara, Zara, Zara arwah Alwarhum Zara Kristina Laman-laman page Anwar Ibrahim sini Pergi muka buku saya Cikgu Gubat ah Facebook saya Cikgu Gubat C-H-E-G-U-B-A-R-D Saya naikkan video petikan Daripada Page Anwar Ibrahim Page Anwar Ibrahim Dia lupa Ketika muncul Zara Kristina Isu Zara ini Sedara Timbalan yang dia baru lantik inilah Yang mengutip duit secara haram yang akhirnya bergaduh sama-sama geng geng NGO pro Zara yang memecahkan sampai ke Zara terus hilang ni lah dia dan dia ada berapa banyak report polis berkenaan dengan skim emas yang dia lancarkan ni satu minit lagi Okey, baik satu minit lagi saya nak gulung saudara ha? saya bawa banyak antara dia yang saya nak sentuh di sini ialah uh, saya baru berjumpa 3 hari lepas dengan kawan-kawan kumpulan kesatuan sekerja TNB mereka bagi saya berapa data nanti saya share lah sedara tahu atau tidak ada usaha melantik anak Anwar Ibrahim sebagai CEO TNB sedara saya baru jumpa petang tadi dengan kawan-kawan daripada uh, angkatan tentera darat Malaysia mereka supply saya dokumen-dokumen bercop rahsia berkenaan dengan macam mana orang dalam atas pasukan tentera tu menyakau dan menyapu Nah, tapi ada cop sulit lah bila dedah cop sulit ni insya Allah saya dua tiga hari ni bila saya dedah cop sulit saya akan kena tangkap kerana dia akta rahsia rasmi dua tahun lepas satu setengah tahun lepas kalau saya ingat saya pernah dedah rahsia dokumen rahsia milik tentera laut Malaysia masa tu orang ni dah naik agung dah sayang dah dia panglima tentera laut saya tak ada jalan saya dah usaha semua tak ada saya dedah bila saya dedah saya kena 6 hari kerana mendedah dokumen rasmi tapi lepas tu tak dakwa sebab saya kata ok kalau lawan mahkamah saya akan dedah semua saya sehari yang saya mati selan sebab nak lawan mahkamah ni pun saya kena hati-hati sekarang saya jujur saya bagi tahu saya tak tahulah kalau salah guna pentas ke apa tapi saya bagi tahu saya ni saya lawan parti tak bantu saya tapi saya tak salahkan parti sebab saya pilih lawan. Tapi bila saya lawan, saya masuk ke dalam duit jamin duit apa rakyat bantu. Rakyat bantu. Kan? Masuk dalam NGO apa semua rakyat bantu. Tapi bila rakyat bantu, ada puaka pula tuduh saya apa? Tuduh saya sebagai pengemis. Ni orang yang keliling tu tuduh saya pengemis, hina saya saya mengadu dengan presiden saya presiden tak tahu tak buat-buat tak tahu saya jawab saya terbuka saya kena tindakan disiplin akhirnya kalau tuan-tuan nak tahu itu sebab saya jalan kaki saya nak tunjuk perlawanan rakyat ini bukan berasaskan apa-apa kalau sedang ada iltizam semangat saya boleh lawan jalan kaki pun kita boleh pergi mahkamah ha? tapi saya sedang-sedang yang semati sekalian isu cukup banyak agama diancam bangsa diancam kedaulatan diancam ni saya belum masuk lagi saya nak dedahkan saya ada senarai siapa yang ditangkap dalam operasi tawal berdaya merah tadi siapa tadi dedah dengan dedahkan kononnya apa namanya ni uh, tak ada undang-undang pembohong 3 hari selepas operasi itu operasi sama dibuat di Pulau Pinang Kenapa di Pulau Pinang boleh dakwa dua hari selepas itu? Sebab di Kuala Lumpur yang ditangkap itu ialah pegawai menteri. Yang ditangkap itu AMK, pegawai esko. Yang ditangkap itu orang-orang berjawatan tinggi termasuk pendakwa raya daripada Jabatan Peguam Negara. Saya negara hancur Bila masuk dalam parlimen Ni Dr. Zul Saya kena ingat Dr. Zul ni ha? Kamu kena ingat Dr. Zul Jangan main poker sangat Rasa sikit jiwa Dalam parlimen dia cakap apa? Oh tahun ni kita belanjakan 1.4 juta untuk beli ubat PrEP Tahu ubat PrEP ni apa? Ubat PrEP ni ialah ubat Kamu kena HIV Saya paling malaikat 44 Kamu kena HIV Kamu makan ubat PrEP tu untuk sintem HIV tu digendahkan dan kamu boleh terus buat kerja tu tanpa ada transferring HIV kepada orang lain kerajaan bagi percubaan. dan saudara dalam ulasan belanjawan Dr. Zul umum apa ni ramai tak nampak dia umum 1.4 juta tahun 2025 2026 oleh kerana bertambah membiak puak-puak jahannam ini saudara kerajaan memperuntukkan 5.7 juta pula untuk membeli ubat PrEP kerana pesakit perangai itu makin lama makin bertambah so kita menjemput bala itu sedangkan kita tak pernah terbayang bala itu macam mana saudara dan bila dia datang dia tak tanya dia datang ombak tu sekali ni rumah siapa rumah cikgu bat salah tetapi tapi yang tapi tapi rumah cikgu bat tak ada saudara so, sekali dia tapau so, kita tak mampu melawan kan itulah apabila ada daya ada kesungguhan kita harus lawan dengan penuh kesungguhan sebab apa sebab kita hamba dia pencipta tugas kita melaksanakan apa jua daya kita jadi saudara masa pun sudah habis saya minta maaf kalau saya kasar tapi kita diambang kehancuran Malaysia diambang malah petaka hanya dengan keberanian dan kesungguhan kita boleh membuktikan bahawa negara ini masih boleh diselamatkan lagi sekian sahaja wabillahi taufik hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh